Terima kasih SPRM sahkan kejadian itu berlaku. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM kerana mengeluarkan kenyataan jam 10 malam pada hari Ahad. Jarang jabatan kerajaan keluarkan kenyataan masa orang nak tidur pada hari Ahad ni. Kenyataan itu berbunyi SPRM nafi tuduhan tidak berasas berkaitan siasatan pemilihan PKR 2025. Ia bersabit perkongsian saya bagaimana seorang calon pemilihan PKR disiasat SPRM di kemuncak pemilihan PKR dan perbualan saya dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengenai perkara itu. Kenyataan SPRM itu sementara tajuknya menafikan dan katanya ia tuduhan tidak berasas pada masa yang sama mengesahkan beberapa perkara Pertama, memang betul seorang calon pemilihan PKR disiasat dan rumahnya didatangi pegawai SPRM. Kedua, memang betul dia dilepaskan tanpa ada sebarang pertuduhan. Ini yang disahkan secara terang-terangan. Namun ada juga perkara-perkara yang disahkan Apabila kenyataan SPRM mengelak dari memberi maklumat-maklumat lain yang penting untuk memahami kejadian itu. Contohnya begini. Pertama, apabila SPRM tidak menyatakan bilakah perkara itu berlaku. Kerana tarikh kejadian itu berlaku mengesahkan garis masa kejadian iaitu semasa kemuncak pemilihan PKR pada April dan Mei yang lalu. Kedua, Apabila SPRM tidak menyatakan tuduhan yang disiasat iaitu pembelian sebuah flat kos rendah yang dilelong pada harga yang murah yang sememangnya perlu dibayar tunai dan tidak boleh ambil pinjaman. Sudah tentu SPRM tidak boleh menyatakan perkara-perkara ini dalam kenyataannya kerana ia hanya mengesahkan apa yang saya telah sebut. Lebih lebih lagi Garis masa perbualan dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sudah tentu boleh disahkan dengan menyemak rekod panggilan yang memang tercatat di dalam bil telefon. Saya hanya perlu menunjukkan bil telefon saya bagi bulan itu untuk mengesahkan bahawa perbualan itu memang berlaku dan garis masa itu tepat dengan siasatan SPRM. Ada yang mempersoalkan kenapa perkara ini hanya keluar sekarang? adab di dalam sesebuah organisasi, hatta di dalam keluarga pun, kita suarakan perkara itu secara dalaman terlebih dahulu untuk diambil tindakan oleh mereka yang berkuasa. Sama seperti pandangan mengenai SPRM, tingkah laku setiausaha politik PM mengenai Farhaj, adabnya saya perlu suarakan terus kepada Perdana Menteri terlebih dahulu kerana kuasa itu ada pada beliau. Saya bersangka baik dan mahukan beliau buat perubahan. Selalunya beliau nyatakan beliau akan teliti dan akan ambil tindakan. Apabila semua ruang itu telah digunakan sepenuhnya dan saya rasa masih ada perkara yang perlu disuarakan, saya terus bersuara seperti sekarang, lebih-lebih lagi apabila saya tidak lagi terikat dengan peraturan jemaah menteri. Sama juga keadaannya dengan kes yang melibatkan siasatan SPRM ke atas calon-calon PKR yang kebetulan berlaku semasa pemilihan PKR. Sekiranya saya bawa perkara ini kepada pengetahuan umum ketika itu, dengan mudah pihak berkuasa memutar belit bahawa ia satu gimmick pada ketika saya sedang bertanding. Pada masa itu juga orang ramai belum faham sepenuhnya dengan dinamik politik dan kelemahan pemilihan PKR tempo hari. Pada ketika itu, semuanya akan dibakul sampahkan sebagai taktik untuk menutup kekalahan. Situasinya berbeza sekarang. Orang ramai boleh melihat sendiri kontroversi demi kontroversi yang mempersoalkan kebebasan dan budaya profesional SPRM selepas beberapa kes yang berlaku. Demi menjaga nama baik dan kredibiliti SPRM, jalan yang terbaik adalah dengan menukar kepimpinannya. Sebab itu saya sebut perkara ini sekarang supaya Perdana Menteri fikir masak-masak dan tidak lagi menyambung kontrak Tan Sri Azam Baki. SPRM adalah sebuah institusi yang perlu kita lindungi. Jasanya besar terutama dalam membongkar skandal 1MDB. Berapa ramai pegawai SPRM yang jujur terpaksa berkorban untuk membawa Datuk Seri Najib ke muka pengadilan. Maka kita perlu mempertahankan SPRM dari dalam dan luar supaya tidak ada perkara yang boleh membawa persepsi yang mempersoalkan kebebasannya.